saya Zainuddin bin Ahmad, peroka Fedah Wilayah Raja Elias. Pertama ingin merakamkan ucapan berbanyak-banyak terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia, yang mana sebentar tadi telah mengisytiharkan kelulusan untuk pembinaan satu lubu raya Mandani di antara Jempol ke Seremban. Dan pada kami sebenarnya di wilayah Raja Elias, terutama di Jempol, menganggap bahawa lubu raya ini adalah perkara yang amat penting. Dan hari ini dengan kelulusan tersebut, saya rasa satu lembaran baru kepada wilayah kita di Raja Elias, yang mana kita boleh ke Seremban dalam tempoh setengah jam sahaja. Kalau sekarang ini memerlukan hari biasa dalam satu jam suku, dia akan menjadi setengah jam, dan waktu yang sama kalau musim perayaan dalam 5 jam akan menjadi kepada setengah jam, satu jam. Jadi terima kasih kepada Yang Amat Berhormat.